Operasi mencari dan menyelamat SAR seorang lagi mangsa bot terbalik di perairan Kuala Besar Kelantan diperluaskan pada hari ketiga. Operasi mencari mangsa Zul Syahmi Daniel Zul Azman melibatkan kawasan seluas 78.96 batu nautika persegi menjadikan jumlah keseluruhan pencarian sehingga hari ini adalah 154.41 batu nautika persegi. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Kelantan, Kapten Maritim Muhammad Nur Syam Asmawi Yaakob berkata, operasi disambung pada pukul 7 pagi tadi dikoordinasikan Maritime Rescue Subcenter MRSC Kuantan. Kapal Maritim KM Amanah digerakkan sebagai on-scene coordinator OSC, manakala bot PSC 35 milik Pasukan Polis Marin PPM ke sektor pencarian. Turut sama dalam operasi Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dan Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela, Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, Persatuan Nelayan serta Komuniti Maritim. Mangsa dilihat kali terakhir memakai baju berwarna kelabu, seluar pendek hitam dan dipercayai tidak memakai jaket keselamatan semasa kejadian. Jumaat lalu, mangsa bersama dua lagi rakannya keluar mencandat sotong sebelum dilaporkan hilang apabila boot fiber dinaiki mereka terbalik akibat dipukul ribut di lokasi kira-kira 16.6 km dari Kuala Besar, Kota Baru.